Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya main game Escape. Polis siren. Okay, let's go, kita tukar play. Bersama sebenarnya kau saya ada. Dia dah kena ban tadi ha. Saya rasa dah kena sepak. Lain kali jaga Roblox tu. Selalu main. Lain kali mampus dah. Dah kena ban. Ush. Lompat saja. Tapi kenapa badan dia lelaki? Tak payah lalu sini, kak. Lalu di tiang tu, kak. Oi. Oi. Okay, let's go. Come on. Demon Slayer pasti boleh. Saya akan main game Demon Slayer. Ha, let's go, kita main. Loh, saya tak ada suara. Roblox saya rosak. Phone saya rosak ni. Ah, cak. Kolok-kolok cak. No, boom. Ui, mampu. Sorry, saya duduk sebelah. Okay, saya tak dengar apa-apa. Jadi kita tunggu, kita ada stage berapa dah ni. 6 terus 6 Bersama aku jaga timun. Walaupun tiada yang bersudi, ku akan tetap berjuang sendiri sentiasa. Kita jaga kita. Mereka tiada mas. Cuba teka kawan, mana saya? Bersama aku jaga timu. Cepatlah. Pul. Let's go. Ambil. Bombreng. Apa tu bombreng? Pul. Tak apa, kita tunggu sahaja. Ui, jangan. Okey, baru nak pul dah. Pul level dia kata pul level. Maksudnya kita dah ada level. Jom. Pul. Perang kawan lah. Aduh, perang kawan. Hey, lawa je. Jom, let's go. Bersama daku jaga timur. Oh, kawan, janganlah buat. Aduh. Saya buat sekali, kau jangan buat ibu dua kali Aku lempang habis. Habis semua. Lempang dalam Roblox. Roblox pula dah. Jom kita. Syuk. Kita dah cakap. Cepatlah. Ish. Bila lah budak ni sangat sepai. Sepai. Jadi kita tengah. Kita jangan tutup berlapa. Aduh, penatlah cakap. Bersama aku jaga timur. Walaupun tiada yang bersudi, ku akan tetap berjuang sendiri sentiasa. Kita jaga kita. Mereka tiada masa untuk kita. Mereka tak tahulah salah kita. Okey, dia dah sampai. Yo, let's go. Cepat tekan. Hei, habis. Ini tadi. Tengok ini topeng robot. 1, 2, 3. Ui. Jetpack tak nak. Jetpack lemah. Besar dah. Kita dah stage 7 kan. Stage 8 dah. Hush, dia dah main pergi je. Tak tunggu. Allah, mati dah. Tak sempat. Bersama aku jaga timur. Walaupun tiada yang bersudi, aku akan tetap berjuang. Berapa kali lah yang sudah saya mati. Woi, kenapa kau mati? Berlalu je kat laser tu. Okey, kita dah sampai. Hui, kena kepala. Sama dah aku jaga timu. Walaupun si
Iya dah, yang tak pernah nak buat 3D. Lagi test. Bersama. Ah, ini jauh dekat eh. Oh, wow, apa. Saya kan pernah main. Saya kan pernah main. Kita start satu baik. Di udara bawah air dalam hutan. Pagi-pagi lepas kebodak deh. Bersama ada aku. Jom kita mati eh. Kita mati. Oh, wow. Jom kita akan buat macam aku Zulkifli. Jom kita lawan dia. Dia lembab. Pa-pa-pa-pum. Aduh. Pa-pa-pa-pum. Pa-pa-pa-pum. Eh. Mana? Let's go. 1, 2, 3. Sekejap lagi kita akan play the rock papa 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 rock papa. Hai, phone saya rosak jadi dah tak dengar apa-apa lah. Lalu kuat kan. Jadi tunggu beberapa benda kemudian. Ayo guys, nampaknya makin susah, makin lama makin susah, makin lama makin susah. Makin lama makin terkejut. Bersama lompat. Dekada lompat. Part. Let's go. Itu 3D. Duranjo tak danger. Kita kena keluar daripada penjara. Come on. Ini bukan drama eh. Abang, tepi sikit bang. Eh, bang kekak. Tak. Wah. Macam tu. Oh, wah, mati. Siapa? Anak Malaysia yang. Anak Malaysia sayang. Habis. Lompat. Jangan tak lompat. Cepat tolak. Oh, ini. Aku robot. Tak payah nak perlukan. Saya tak perlukan. Tak ke tak kan? Oh, gelap pula. Take. Okay, let's go. Bersama daku. Ni apa? Allah, mati. Hei, memang dasar. Okay, jom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, ya, tak pakai benda tu lagi. Nak pakai juga. Let's go. Jangan kosong gas. Streak. Bok. Ay, senang je. Bukan senang. Senang. What? Ini senang. Jom, kejap. Tak apa-apa lagi dah. Kejap terus. Let's go. As use the table. Jom bang. Kita kena pindah. Jom, let's go. Wow. Jom, kejar aku. Pakai table. Okay. Jom, kita VS. Polis VS robot. Jom, fans, lawan. Walaupun tiada yang bersudi, ku akan tetap berjuang sendiri sentiasa. Kita jaga kita. Mereka tiada masa untuk kita. Cuma kita berjasa. Oh, yes. Anak Malaysia yang. Ini bau nak tekan. Bau. Jom. Okay, let's go. Allah kebar. Mana ni eh? Jangan tekan apa-apa. Oh, tu. Eh, buka-buka kan. Sini. Ini hantu. Tak payahlah, kacau.
Hai anak Malaysia ni pun sibak undang habis. Habis pun. Habis sama. Ah, saya tahu. Kiri. Boom. Bam. Okey, tu tu tu. Fine. Okey. Jom kita pergi dekat. Allah bang. Kita dah berambus. Find the keycard. Allahu Akbar. Find the keycard pula dah. Keycard. Find the keycard. Oh, tu tu. Dah jumpa dah. Okay, let's go. Apa yang gelang ni? Gelang ni dah kenapa? Bersama dah. Jom kita straight. Mana kawan, mana kawan, mana kawan. Kawan, kawan, kawan. Ah, okey. Kawan dulu. Pergi, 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 pergi. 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 Saya okey, saya pula. Tak kena apa-apa lagi dah. Mati. Okey, kawan. Jangan mati, kawan. Oh, nice. Oh, nice. Kita kena lari daripada semua. Let's go. Oh, wow, ni susah. Ni apa Panjat. Panjat. Oh, wow, kenapa tak boleh lompat ni? Jadi, boleh kita lah. Kita leave. Jom. Jadi tunggu beberapa minit kemudian. Tunggu beberapa minit kemudian. Ini nak kena buat apa Let's go. Polis kejar. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tiga. Okay, jadi kita tengok. Okay, baru pukul 1. Pukul 2 kita akan stop. Kalau dah pukul 2 habis lah. Bersama daku jaga simu. Aku akan pijak badan engkau sampailah aku tidak puas hati. Puas hati. Let's escape. Respon. Kau. Jap, jap. Jangan apa-apa. Aku nak duduk atas. Aku nak duduk atas. Okay, go, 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 go. Bersama daku jom kita SS. Let's go. 1 2 jap. 1 2 3. Okay, nice, kita sudah screenshot. Oh boh, jom race back. Ya, wah, boom. Terjun saja. Yo. Kita sudah menang. Okey, jadi okey, tengok tu. Demon Slayer Phase 1 2 3 4 12 12 12 12. Jom, kita main dulu. Wow, laju Tak apa, kita akan cuba speed pad. Jump pad. Push. Mati. Mati. Buru buru bang bang buru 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 buru. Oh. Hah? Oi, awak boom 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 boom. Pergi dong. Yos. This is opa kana. So, okay, bye. Take my hand. Nak lekor lekor. Bye.
Jom kita ulang. Mati, ya mati. Ush, mati wish. Okey, jadi jom. Eh, siapa nak SS? Siapa nak screenshot? Mana budak tu? Ha, sini. Tak apa, tunggu je situ. Tunggu je. Okey, jom kita SS. Satu, dua, tiga. Okey. Jadi sampai di sini saja video kita. Okey, bye. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jom kita main itik-itik. Hey!